Selamat petang dan salam sejahtera. Isu ini sangat-sangat menggemparkan lagi pada hari ini, di mana baru-baru ini, lebih kurang 10 menit yang lepas saya menerima info ini, Anwar mengumumkan pelantikan Setiausaha Kewangan Sarawak Datuk Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar sebagai Ahli Lembaga Pengarah Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN berkuat kuasa hari ini. Dan Anwar juga mengumumkan pengecualian cukai bagi pemberian bonus kepada semua pegawai perkhidmatan awam di semua negeri. Isu ini sangat menggemparkan dan menakjubkan pada hari ini. Oke, baiklah, sebelum saya meneruskan isu yang tergempar pada hari ini, mohon kiranya yang baru saja melihat channel ini, bantu saya tolong tekan butang subscribe dan sharekan video ini. Terima kasih. Isu yang saya ambil hari ini, saya ambil daripada Malaysia Kini, ianya berkata, Perdana Menteri umum RM1 bilion naik taraf prasarana sempadan Sarawak dan Sabah. Izinkan saya untuk membaca artikel ini. Kementerian Kewangan telah memberikan kelulusan awal berjumlah RM1 bilion untuk memulakan kerja-kerja naik taraf prasarana dan keupayaan kompleks custom immigration, kuarantin dan keselamatan CIQS di sempadan Sarawak dan Sabah. Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan, Datuk Seri Anwar Ibrahim, berkata kelulusan tersebut dibuat susulan perbincangan beliau dengan Presiden Indonesia Joko Widodo baru-baru ini berhubung perpindahan ibu kota negara itu ke Nusantara Kalimantan yang berkongsi sempadan dengan kedua-dua wilayah Malaysia itu. Katanya Anwar, kita telah putuskan untuk memberi peruntukan tambahan bagi penyediaan CIQS sempadan dari segi keselamatan dan meningkatkan keupayaan CIQS dan prasarana asas seperti jalan raya, kerana kita tidak mahu dilihat seperti terlalu dive, katanya Anwar. Mesyuarat itu turut dihadiri timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof, Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor dan beberapa Menteri Kabinet Persekutuan dan Negeri. Dalam mesyuarat itu, Anwar berkata Kerajaan Persekutuan bersetuju untuk menaikkan pemberian kas mengikut perkara 122D Perlembagaan Persekutuan kepada Sarawak kepada RM300 juta. Perdana Menteri berkata jumlah itu adalah pembayaran peringkat awal sebelum satu formula khusus diumumkan oleh Kerajaan Persekutuan dan Sarawak. Beliau berkata prinsip pemberian itu diputuskan oleh pemimpin terdahulu yang melihat kedudukan Sabah dan Sarawak semasa pembentukan Malaysia yang dilihat lebih mundur ketika itu. Katanya Anwar, sebelum ini Sarawak hanya diberikan sebanyak RM16 juta. Tentunya saya selaku Menteri Kewangan berpendapat ini satu jumlah yang tidak munasabah. Tetapi untuk beri terlalu tinggi pun tidak mampu, kerana dalam 112D menyebut pembayaran itu tertakluk kepada keupayaan kewangan Kerajaan Persekutuan, katanya Anwar. Anwar turut mengumumkan pelantikan Setiausaha Kewangan Sarawak Datuk Seri Dr. Wan Lizosman Wan Omar sebagai Ahli Lembaga Pengarah Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN berkuat kuasa hari ini. Permohonan ini telah diminta oleh Kerajaan Sarawak sudah lama dan saya berpendapat ini tiada masalah, katanya Anwar. Katanya lagi, yang penting syaratnya untuk lantikan ini ialah mereka mesti profesional dan mempunyai pengalaman, dan tentunya Wan Lizosman mempunyai kelayakan dan ini boleh membantu LHDN, katanya Anwar.
Perdana Menteri turut mengumumkan lagi pengecualian cukai bagi pemberian bonus kepada semua pegawai perkhidmatan awam di semua negeri. Katanya Anwar, sekarang ini bonus diberikan kerajaan negeri tertakluk kepada cukai, tetapi atas permintaan Abang Johari. Dan saya rasa ini sangat munasabah, bonus akan dikecualikan dari cukai dan ini terpakai untuk semua pegawai perkhidmatan awam di semua negeri, katanya Anwar Ibrahim. Isu ini sangat-sangat menggemparkan pada hari ini dan menggembirakan buat rakyat Sarawak, di mana ianya akan diberikan sebanyak RM 300 juta untuk menaikkan taraf di kawasannya. Ha. Dan sebelum-sebelum ini apa yang Anwar katakan, Sarawak hanya menerima RM 16 juta. Dan hari ini Anwar umumkan 300 juta. Ia sangat menakjubkan. Berapakah angka yang ditambah naikkan Anwar untuk kerajaan Sarawak? Okey, baiklah. Sebelum anda meninggalkan channel ini, jangan lupa bantu saya tolong tekan butang subscribe dan sharekan video ini kepada rakan dan keluarga anda. Setakat saya info dari saya pada hari ini, info-info penting, info-info rasmi, info-info ringkas dari saya. Kita akan berjumpa lagi. Salam jumpa dan salam kenal. Bye-bye. Isu yang saya ambil hari ini, saya ambil daripada Malaysia Kini, ianya berkata, Perdana Menteri Umum RM 1 bilion naik taraf prasarana sempadan Sarawak dan Sabah. Izinkan saya untuk membaca artikel ini. Kementerian Kewangan telah memberikan kelulusan awal berjumlah RM 1 bilion untuk memulakan kerja-kerja naik taraf prasarana dan keupayaan kompleks custom immigration, quarantine dan keselamatan CIQS di sempadan Sarawak dan Sabah. Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan, Dato' Sri Anwar Ibrahim, berkata kelulusan tersebut dibuat susulan perbincangan beliau dengan Presiden Indonesia Joko Widodo baru-baru ini berhubung perpindahan ibu kota negara itu ke Nusantara Kalimantan yang berkongsi sempadan dengan kedua-dua wilayah Malaysia itu. Katanya Anwar, kita telah putuskan untuk memberi peruntukan tambahan bagi penyediaan CIQS sempadan dari segi keselamatan dan meningkatkan keupayaan CIQS dan prasarana asas seperti jalan raya, kerana kita tidak mahu dilihat seperti